apa yang saya boleh kongsikan pada hari ini, antara perbincangan yang dilakukan sekarang antara Melaka Gateway dan juga Kerajaan Negeri Melaka, yang mana saya mewakili, diputuskan oleh Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri untuk mewakili Kerajaan Melaka berbincang dengan Melaka Gateway, adalah status tanah. Kita sedang berbincang untuk memohon pertimbangan Melaka Gateway menyerahkan semula status freehold tu untuk kita tukar kepada leasehold. Dan perbincangan masih dalam proses dan masih berjalan. Dan apa yang saya boleh katakan pada hari ini adalah perbincangan berjalan dengan lancar. Akhir sekali, sebarang keputusan yang kita akan ambil nanti akan mengambil kira kepentingan rakyat dan juga negeri Melaka secara keseluruhan dan juga negara kita. Jadi saya minta media bersabar, kerana keputusan yang akan dibuat secara terperinci nanti akan diumumkan dalam masa terdekat.